Maknanya kita begitu serius untuk melihat transformasi itu berlaku dengan betul, bukan hanya menggunakan model dan nama itu untuk mengaburi mata seluruh rakyat agar memberi, orang kata, feeling good factor semata-mata. Suruh rakyat rasa seronok, syok, suruh kontraktor merasa satu impian baru, semua akan dapat hasil. Daripada 1.4 trilion tu, semua orang memasak angan-angan sekarang, terutama di kalangan pemain industri. Dan sudah tentu kroni-kroni masing-masing telah diberi satu janji dan diberi satu impian yang begitu besar, mengharapkan supaya mereka memikul tanggungjawab ini dari segi peluang ataupun pegangan politik. Berbalik pada persoalan tadi, apakah kekangan untuk menjaya perkara ini, sama ada dari segi modalnya, dari segi guna tenaganya, ataupun dari segi pemahaman rakyat secara institusi keseluruhan. Saya merasa, Dr. Zul, saya melihat kombinasi ketiga-tiga ini menyebabkan ini tidak akan berjaya lagi sekali. Mengambil kira contoh yang begitu mudah. 30 tahun dulu ataupun 40 tahun dulu kita memikirkan bagaimana untuk mengubah nasib kedudukan ekonomi orang Melayu. Pada masa itu kita belum lagi menghadapi stigma yang begitu rumit, iaitu apabila negara kita mempunyai berbilang kaum, ekonomi perlu dilihat dari segi ketiga-tiga kepentingan dan beberapa kaum yang lain. Pada masa itu cuma Melayu dan Bumi Putera saja ditumpukan. Pun kita tidak berjaya menyelesaikan ataupun mengubah sedikit pun masalah yang berlaku pada masa itu, membawa 30 tahun lebih, sehingga gagalnya dasar ekonomi baru tidak tercapai apa-apa langsung. Padahal pada masa itu pengurusan ekonomi dan sumber dana negara hanya tertumpu pada satu elemen yang begitu mudah, iaitu Perputaran Melayu. Masih juga gagal. Apatah lagi apabila Economic Transformation Plan ini terpaksa mengambil kira kedudukan dalam negara kita yang berbilang kaum, dan sudah tentu kepentingan bangsa-bangsa yang berbilang ini harus diambil kira juga, kerana dengan konsep yang perlu dipikul sekarang, mereka telah jauh ke depan memberi satu janji yang begitu manis, seperti pelan mengatakan satu Malaysia yang kalau boleh nak merubah ataupun meruntuhkan tembok perkauman di dalam negara kita, kononnya dengan slogannya. Tetapi orang melihat sama ada ETP ini, Economic Transformation Plan ini juga mengambil kira jajaran itu atau sasaran itu, bagaimanakah mereka nak persembahkan atau merealisasikan ATP ini selaras dengan satu Malaysia mereka. Ini adalah satu cabaran yang agak getir pada mereka, kerana mereka tidak punya satu, nampak gaya tidak punya satu elemen penerangan yang begitu baik sekarang. Kita baru dalam peringkat penerangan. Saya merasa Dr. Zul lebih dapat memberi penerangan dalam kadar yang ringkas, lebih jelas dan lebih transparan dalam isu ini. Kenapa kerajaan kita mengambil masa begitu lama dan begitu banyak dokumentasinya hanya untuk translate satu perkara yang begitu mudah? Sebab itu ukurannya sekarang, saya melihat kerajaan begitu bersungguh-sungguh untuk membawa slogan dan merumitkan kepahaman terhadap slogan itu. Pakatan Rakyat cuba untuk menjelaskan apa yang kerajaan bawa supaya lebih terang dan transparan dipahami oleh rakyat. Kita belum lagi sampai satu peringkat mengemukakan pelan atau gagasan pelan kita. InsyaAllah kita juga punya perancangan dan formula ataupun model yang boleh kita persembahkan. Semalam Habib Zul, Perdana Menteri menggesa rakyat Malaysia supaya berubah. Sebab dasar ni yang dikemukakan ni, rakyat perlu berubahlah sikapnya, mungkin gaya hidup mereka. Adakah ini satu gesaan yang tepat kepada rakyat? Sebab tanpa perubahan ini, program-program yang dikemukakan oleh rakyat tidak mungkin boleh berjaya katanya. Jadi apa komen Doktor? Tentunya baik, sebab kita menantikan perubahan ini sudah sekian lama. Andainya yang menyebutkan tentang perubahan itu dulu berubah, seperti mana yang disebutkan oleh, ya kalau boleh saya sebutkan quotation mendiang Mahatma Gandhi dengan izin, be the change you want to see the world. Jadilah anda perubahan yang mahu anda saksikan di dunia ini. Jangan sampai disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Jangan, wahai orang-orang beriman, jangan kau bercakap apa yang kau tidak lakukan. Ini lebih berat, ya, peringatan dari Allah Ta'ala. Yang Mahatma Gandhi itu kata, jadilah kau perubahan
yang nak kau bawa dalam dunia. Allah Ta'ala sebutkan dengan lebih jelas, wahai orang-orang yang beriman ni, kita semua yang beriman ni, khususnya Perdana Menteri, lima taqulu, mengapa kau cakap ma la taf'alun, yang kau tak buat. Bersangatan bencinya Allah, kabur maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Nak berdakwah pula saya ni. Saya tak sukalah pergi pendekatan itu, tapi itu adalah jelasnya apa yang ditunggukan oleh rakyat semuanya. Walk your talk. Kata, dah kau kata, kotakan dulu. Nah, balik kepada ETP. Apa yang saya dapat lihat dalam ETP ini, sasaran makroekonomiknya begini, 6% pertumbuhan setiap tahun sehingga 2020. Itu first macroeconomic target. Keduanya, lonjakan pendapatan daripada 28,000 kepada 48,000 dalam tahun 2020. Saya bersetuju dengan sasaran-sasaran tersebut. Persoalannya adalah, even if, meskipun kita capai semua ini, so what? Maksudnya, kalaulah kita pacu pembangunan sebanyak 131 projek tadi, saya yakin kalau sekadar pertumbuhan bukannya susah. Untuk memacu pertumbuhan KDNK, keluaran dalam negara kasar, ataupun gross domestic product itu senang formulanya, C plus I plus G X minus M. Kalau kita pacu government spending, kalau kita pacu private investment, pelaburan swasta, kalau kita pacu ekspor tolak import, kalau kita pacu penggunaan consumption rakyat, memang boleh. Saya tak nampak benda itu sukar. Bahkan untuk mendapat pendapatan per kapita setiap kepala 27 juta manusia di atas muka bumi Malaysia ni, sebanyak 48,000 pun bukan satu yang sukar, bukan satu yang mustahil. Persoalannya, kalaupun kita berjaya menepati sasaran-sasaran tersebut, saya bertanya, so what? Apa? What's next? Kalau bukan what is next, bukan what is next juga, Wabi. Persoalannya adalah, ini dia permasalahan ekonomi dalam negara, persoalan agihan kekayaan, persoalan jurang pendapatan. Ya, puratanya 48,000, tetapi kalau kesenjangan ataupun bahasa mudahnya jurang antara yang kaya dan miskin itu makin melebar, untuk apa 48,000? That club of millionaire billionaire dengan projek-projek ini will become richer. Right? Maksudnya, inilah individu-individu yang dengan pendapatan mereka, jumlah pendapatan per kapita tadi akan melonjak naik. Tapi ia adalah satu statistik yang merupakan purata. Ia tidak per kapita, dia tidak membayangkan apa yang sebenarnya dalam pengagihan kekayaan di negara ini. Ini perkara yang kita sebagai pakatan bercakap dan meletakkan itu sebagai sasaran kemakmuran dan kesejahteraan untuk seluruh rakyat. Bukan untuk kerakusan kroni dan suku sakat tertentu saja. Sebab itu kita bertanya, kita sudah melepasi garis hanya untuk mencapai sasaran-sasaran macroeconomics. Bukan pertumbuhan saja yang kita dewakan, bukan target-target pendapatan saja yang kita mahu capai, tetapi lebih penting daripada itu, will we be better off or will we be worse off? Apakah kita akan lebih baik atau lebih parah daripada apa yang ada hari ini? Kalaupun 6% pertumbuhan dan pendapatan per kapita itu melonjak kepada 48,000 setahun. Nah, ini persoalan-persoalan asas dalam peralihan ekonomi negara. Mereka tak garap perkara ini, jauh lagi digarap secara tuntas. Yang mereka sebut-sebut itu keterangkuman kononnya. Keterangkuman apa? Inklusif. Oh, mereka juga menggunakan kalimat-kalimat kami. Kalimat-kalimat ajaib kami sekarang ni mereka juga plagiat dan ciplak. Mereka tidak memahami apa tuntutan semua itu. Tuntutan keterangkuman adalah datang dengan pemikiran yang melihat rakyat. Apabila kita menurunkan satu itu, persoalan keadilan sebagai utama, kemakmuran rakyat sebagai tunggak penting, distributive justice, agihan keadilan itu sebagai satu kalau dapat daripada Islam, tuntutan syarak.
Likai la yakula dulatan bainal aghniya'u minkum. Jangan kau jadikan kekayaan itu berlegar di kalangan suku sakat. Orang-orang kaya saja, kata Allah. Kroni lah tu. That is distributive justice in Islam. Ini perkara besar dalam kita mencerakinkan satu falsafah pembangunan ekonomi. Mereka tak ada semua itu. Adanya ETP. 131 projek. Memanglah seronok. It is like a shot in the arm kind of injection to have the feel good effect. Itu mereka rasa sebab apa? Sebab ramai kroni yang lapar sekarang.